السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم لك الحمد وإليك المستكبر وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارزقنا العلم والتقوى. اللهم اكرمنا بالعلم والتقوى. أما بعد وقال النبينا محمد صلى الله عليه وسلم ان لربكم في ايام دهركم نفحات الا فتعرضوا لها <applause> yang saya hormati Tuan Nursi Masjid dan seluruh pegawai takbir masjid yang saya sayangi sekalian hadirin wal hadirat yang disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala kenapakah saya katakan Tuan-tuan disayangi oleh Allah Setiap perkara kebaikan itu yang Allah berikan kepada hamba adalah sebagai tanda kasih Setiap kebaikan dan ketaatan yang Allah berikan kepada hambanya adalah tanda kasih dan sayang daripada Allah Subhanahu wa taala perbezaan di antara orang kafir dan orang mukmin Allah berikan kepada orang kafir ini seluruh dunia dan isinya tetapi Allah tidak berikan akhirat itu kepada mereka berbeza dengan orang yang mukmin Allah berikan perkara akhirat kepada orang mukmin dan Allah berikan juga perkara dunia kepada orang mukmin inilah kelebihannya orang mukmin Allah kurniakan kepada orang mukmin dunia dan akhirat ia seperti mana yang kita minta di dalam doa kita Rabbana atina في الدنيا حسنة fil الآخرة حسنة وكنا عذاب النار Tuan-tuan yang dikasihi oleh Allah subhanahu wa ta'ala Pertama sekali saya mengucapkan terima kasih Kerana tuan-tuan menerima saya di masjid ini Kedatangan saya adalah kerana menghubungkan silah menghubungkan hubungan di antara saudara Islam kerana ini adalah perintah daripada Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhir zaman ini kasih sayang ini mula terangkat pada hati orang Islam itu sendiri kita selalu benci membenci di antara kita. Seolah-olah kasih sayang ini semakin kurang. Kita bermusuhan di antara keluarga kita. Adik-beradik kita. Dan yang paling dahsyat pada akhir zaman ini. Seorang anak bermusuh dengan ibu dan ayahnya. Seorang ibu bermusuh dengan anaknya semata-mata kerana adalah daki dunia disebabkan harta yang tidak banyak mana pun tetapi syaitan telah berjaya menghancurkan dan memalingkan kita daripada jalan syurga Allah ketika saat kita hilang kasih sayang kerana kasih ini daripada sifat Allah. Justru itu Allah Subhanahu wa taala menjelaskan mengatakan berpesan kepada kita dalam hadis qudsi rahim itu daripada sifat itu. siapa yang memutuskan rahim dia telah memutuskan hubungannya dengan aku kata Allah kita berada pada satu masa yang penuh dengan kebinasaan dan kecelakaan. Zaman ini yang dinamakan zaman akhir. Kalau kita tidak benar-benar berhati-hati, nasaya kaki kita akan gelincir dari jalan yang benar. Tuan-tuan, bukan sekadar salat, puasa, pergi umrah, Tunaikan zakat selesai diri kita sebagai hamba Allah untuk masuk syurga tidak banyak perintah yang kita rasa kita telah tinggalkan hablum minallah hablum minannas sebab itu hadis pertama setelah orang-orang Mekah yakni orang Muhajir sampai ke Madinah Al Munawwarah. Nabi berpesan empat perkara kepada sekalian orang Islam waktu itu. Yang pertama, Nabi kata sebarkan salam. Yang kedua, Nabi kata hubungkan silaturahim. Yang ketiga, Nabi pesan berilah makan kepada orang Islam. Dan yang keempat, Nabi pesan, bangunlah malam, salat pada waktu malam. Kalau kita lihat hadis ini, tuan-tuan, tiga perintah hablum minannas, satu saja perintah hablum minallah. Kenapa ianya diambil berat tentang hablum minannas? Ramai orang berjaya tentang hablum minallah. Tetapi begitu ramai orang gagal dengan hablum minannas ramai orang yang salah dan orang tidak tinggalkan salah tetapi ramai orang gagal apabila datangnya ujian hablum minannas ramai orang boleh puasa Senin Kamis ramai orang boleh puasa Zulhijjah tapi tak ramai orang boleh buang sifat kebencian dalam hati dengan ditukar kepada kasih sayang kita gagal kerana sunnah yang terbesar adalah sunnah kasih sayang. Nabi didik kita dan Nabi ajar kita. Sehingga kan dalam satu hadis Nabi menyatakan la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak sempurna iman seorang kamu jika kamu tidak mengasihi saudara seislam si kamu. Seperti mana kamu mengasihi diri kamu sendiri. Jika kita tidak mahu orang mengkeji kita. Jangan keji orang lain. Jika kita tidak mahu orang memarahi kita. Jangan memarahi orang lain. Jika kita tidak mahu orang lain membenci kita. Jangan membenci orang lain. Jika kita tidak mahu orang buka air kita. Belajarlah supaya kita tak buka aib orang lain. Jika kita tidak mahu orang memaki kita, berhentilah kita memaki orang lain. Jika kita mahu orang menyayangi kita, belajarlah untuk menyayangi orang lain. Kerana ini yang Nabi buat. Nabi sayang kita. Nabi tidak pernah benci kita. Nabi sebut tentang umat akhir zaman nabi sebut tentang kita walaupun ketika itu kita belum dilahirkan lagi tapi nabi menyatakan tentang kita 1400 tahun yang dulu kenapa tuan-tuan sebab nabi sayang kita kenapa tuan-tuan sebab nabi tak pernah benci kita nabi tahu umat akhir zaman ini umat yang lemah nabi tahu dan nabi pernah berkata sedemikian umat aku pada akhir zaman. Nabi kata apa? Yang mana mereka ini tubuh mereka lemah. Dan umur mereka tidak panjang Nabi cakap. Nabi tahu tuan-tuan Nabi sebut pasal kita. Kita bukan orang yang gagah. Kita tak mampu nak melakukan ibadah seperti mana ibadatnya salafus salaf. Kita tak mampu untuk melakukan perkara kebaikan seperti mana salafus salih dan ashabur rasul kita tak mampu tuan kita nak ikut mereka kita nak ikut ketaatan mereka ketika orang bertanya tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saat itu tuan lalunya sahabat nabi yang bernama sedina Abu Bakar ketika itu orang melihat Abu Bakar sedang lalu Lalu mereka menunjukkan kalau kamu ingin melihat akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka kamu lihatlah tubuh itu iaitu tubuhnya Allah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Kerana apa tuan-tuan? Apa yang dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam seluruhnya tidak ditinggalkan oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Tuan-tuan, kita banyak lagi menyalahi akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita banyak lagi menyalahinya. Kita banyak lagi tidak menepatinya. Kita tepat pada pakaian kita. Tetapi pada hati kita banyak menyalahinya. Pada sifatnya banyak menyalahinya. Pada akhlaknya banyak menyalahinya. Hati kita begitu keras santai. Hati Nabi tidak. Hati Nabi begitu lembut. Hati Nabi halim. Hati Nabi ini begitu halus tuan-tuan. Hati Nabi terlalu lembut pada Allah. Hati Nabi terlalu lembut pada sekalian umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi pernah menangis untuk kita teresak-esak. Saat Sayyidina Jibril alaihi salam datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jibril menyatakan kepada Rasulullah, "Ya Habiballah, saat ini api neraka sedang marak menyala." Sedina Rasul bertanya kepada Jibril tentang tingkatan neraka Allah. Tingkat yang pertama, kedua, ketiga diberitahu oleh Jibril alaihi salam. Sampai pada tingkatan yang ketujuh, Jibril diam. Wahai Jibril, bagitahu aku. Tingkat itu untuk siapa? Setelah Jibril bagi tahu tingkatan ini, kedua, ketiga untuk orang ini, untuk umat ini, untuk fulan dan fulan, untuk ini golongan dan sebagainya. Sampai pada tingkat yang ketujuh, Jibril diam. Rasulah tanya lagi, Ya Jibril, kenapa kau diam? Bagi tahu aku. Jibril diam dan terus diam. Rasulah tanya lagi, Ya Jibril, tolonglah bagi tahu aku. Saat itu Jibril berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Muhammad, tingkat yang ketujuh ini untuk umat kau ya Rasulullah." Saat Rasulullah mendengar untuk umatmu ya Muhammad Rasulullah menangis dan tuan dan Rasulullah terus, sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Saat itu tuan-tuan daripada Saat pertemuan Rasulullah dengan Jibril salam. Rasulullah hanya keluar salat berjamaah. Kemudian Rasulullah balik ke rumahnya semua. Sehingga kan seolah-olah Rasulullah tidak pernah keluar daripada rumah. Dan sahabat bertanya. Apakah kau melihat akan Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ada sahabat kata aku tak melihat Nabi illa melainkan salam. Mereka resah tuan-tuan. Sahabat-sahabat resah. Kenapa Nabi tak keluar? Dah tiga hari ni. Mereka bertanya kepada Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha. Oh, Aisyah. Apa Rasulullah buat? Apa Rasulullah buat sampai Rasulullah tak keluar ni? Aisyah kata Rasulullah sujud selama tiga hari tiga malam kepada Allah dan menangis memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah selamatkan ummah. Tuan-tuan, kalau bukan dengan sifat kasih yang besar, maka ia tidak akan terjadi. Sebab itu tuan-tuan, segala kebaikan ini jika tidak ada hidayah dan taufik daripada Allah, maka kita tidak akan beroleh satu pun kebaikan. Kita tak akan dapat kebaikan Kita tak akan mampu angkat tangan kita tuan -tuan, Untuk salat maghrib tadi Kita jangan bongkak Kita rasa Kita sehat Badan kita kuat Kita mampu salat Tuan-tuan Kita pernah tinggal sujud kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Kita pernah meninggalkan semayang Pada waktu dulu kita pernah lari daripada sujud kepada Allah dengan sebab kesibukan kita dengan keduniaan. Tuan-tuan, iblis ini dia engkar sujud kepada Allah sekali. Lalu ia dihalau daripada syurga. Kita dalam hidup, berapa kali kita tinggalkan sujud kepada Allah. Tapi kita masih tenang, tuan-tuan. Kita rasa kita ahli syurga. Kita tak minta penampun dengan Allah bersungguh-sungguh. Kenapa? Kerana, Kerana ulama nyatakan dalam kitab Sirajul Talibin tanda Allah terima taubat seseorang. Allah kurniakan kepada dia tiga perkara. Yang pertama, diberikan kefahaman tentang hukum-hakam agama. Allah kurniakan kepada dia ilmu yang manfaat. Tuan-tuan Orang yang semakin belajar dia semakin baik. Bukan semakin belajar dia semakin jauh dengan Allah. Tuan-tuan, orang yang semakin ada ilmu dia semakin tunduk dengan Allah. Inilah orang alim. Orang yang semakin belajar semakin banyak takutnya kepada hadrah Allah Rabbul Azza. Semakin dia banyak tahu mana betul mana salah. Semakin dia takut dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Inilah orang pandai kata Allah. Mana? Innama yaksya min ibadihil ulama. Yang dikatakan orang pandai ini kata Allah. Mereka ni orang yang takut dengan Allah. Bukan orang yang banyak ilmunya. Tuan-tuan. Yang kedua apa kata ulama? Allah berikan hidayah dan taufik kepadanya untuk ia berbuat kebaikan. Tuan-tuan, selama kita rasa kita dah bertaubat kepada Allah, apa kebaikan yang telah bertambah dalam hidup kita? Apa baik yang kita boleh banggakan? Apa ketaatan yang kita boleh banggakan? Sebab kita, saya dan tuan-tuan akan menghadap hadrah Allah satu masa nanti. Saya tak boleh lari, tuan-tuan tak boleh lari. Saya tak boleh lari dan tuan-tuan juga tak boleh lari. Ingat. Saya tak, tak terkecuali dan tuan-tuan semua tidak akan terkecuali. Fadhuku bima nasihtum liqa'a yaumikum hata. Apa kebaikan yang kita boleh tunjukkan di hadapan Allah? Ya Allah, kau beri aku modal 60 tahun dan 70 tahun. Ini yang aku boleh tunjukkan kepada engkau dengan bangganya tuan-tuan. Saya renung diri saya dan tuan-tuan renung diri tuan-tuan. 70 tahun, 80 tahun, 60 tahun adalah modal yang Allah berikan kepada kita dan Allah tak minta kita bayar balik. Cuma Allah janji dengan kita begini. Suma latus alunna yauma izin anin naim. Apa yang aku bagi, aku akan tanya kata Allah. Apa yang aku bagi, aku akan tanya kata Allah. Ini dalam surah At-Takasa. Yang ketiga, bila dosa kita telah diampunkan oleh Allah, Allah berikan kemanisan akan amal salah. Kita semakin seronok untuk buat baik. Kita makin suka jadi orang baik. Kita semakin ada kasih untuk buat baik. Tuan-tuan, sebab itu perkara yang kedua, hidayah dan taufik kepada kebaikan. Orang anggap kita tak perlukan hidayah. Jangan. Kita tak akan mampu buat baik kalau tidak ada hidayah dan taufik Allah. Kita takkan mampu tinggal benda jahat kalau kita tidak ada hidayah dan taufik Allah. Kita takkan mampu untuk gunakan mulut ini baca Quran, berzikir, bertasbih kalau tidak ada dengan hidayah dan taufik Allah. Tuan-tuan, Allah ajar kita. Dalam semaya Fatihah ni wajib. Siapa tinggalkan Fatihah tak sah salah. Dalam salat Allah ajar kita supaya kita minta hidayah. Ihdinas mustaqim. Tentang dalam satu hari satu malam adanya sunat minta hidayah. Pada semayang subuh tuan-tuan jangan lupa. اللهم اهدنا فيمن هديت وادخلنا في رحماتك ونجنا من عذابك فإنه عذاب شديد اللهم اهدنا فيمن هديت اللهم اهدنا فيمن هديت اللهم اهدنا فيمن هديت اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت الى الاخره الى الاخر الدعاء Tuhan Allah aja kita. Bukan orang yang ada badan cukup tujuh anggota dia boleh buat baik kalau tidak ada hidayah dan taufik daripada Allah. Bukan orang yang ada duit dia boleh sedekahkan hartanya seperti mana permintaan Allah. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbu. Kalau tidak ada hidayah dan taufik Allah. Tuan-tuan, kita ni kalau Allah tak tolong, kita tak akan mampu buat apa-apa. Kita kalau Allah tak bantu, kita tak akan mampu buat apa-apa. Kita kalau Allah tidak kurniakan kepada kita anugerah demi anugerah, kita tak akan mampu buat amal salah. Tuan-tuan, Hidayah dan taufik ini adalah anugerah yang besar daripada Allah. Sebab itu sifat seorang hamba Allah dia sentiasa memohon hidayah dan taufik daripada Allah. Tuan, tuan saya nasihatkan diri saya dan keluarga saya. Janganlah kita lupa untuk minta hidayah dan taufik Allah. Bersungguh-sungguhlah Supaya kita ni dipimpin oleh Allah, bersungguh-sungguhlah supaya kita ini dibantu oleh Allah di dalam berbuat kebaikan. Sebab kita takkan mampu buat baik, kita takkan mampu jadi orang baik, kita takkan boleh jadi orang baik kalau Allah tak mahu kita jadi orang baik. Ingat tuan-tuan, ketika Rasulullah mahukan bapa saudaranya masuk Islam. Tapi Allah tak mau. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Eh Muhammad, ya Muhammad, la tahdi man ahbabta. Engkau tidak mempunyai hidayah untuk orang yang kau sayang. Rasulullah nangis dan Rasulullah sedih bapa saudaranya tak mahu mengucap dua kalimah syahadah. Wahai bapa saudara bersaksilah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Walakin Allah yahdi man yasha. Akan tetapi Allah yang menghendaki seseorang itu untuk diberi hidayah atau tidak diberi hidayah. Hidayah ni Maha. Kalau kita dah dapat hidayah, kena jaga tentang ulama beri kita panduan, beri kita garis panduan. Kita dapat hadir dalam majlis ilmu ini adalah hidayah dan taufik Allah. Jaga tentang orang ingat majlis ini hanya suka-suka tunggu waktu daripada maghrib sampai isyak tidak bukan datang Nabi janji dekat kita macam ni orang yang duduk dalam majlis ilmu yang mengingati Allah orang yang duduk dalam majlis ilmu yang mengkisahkan pasal Allah dan Rasul orang yang duduk di dalam majlis ilmu yang menyuarakan akan suara rindu mereka kepada Allah Subhanahu wa taala suara kerinduan mereka ke hadrat Rabbul Izza suara memanggil-manggil akan Allah Subhanahu wa taala yang terlalu baik kepada hamba-Nya yang kebaikan itu tidak sekali-kali kita mampu untuk membalasnya secara terperinci. Maka apa janji Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kita tak akan mampu tuntun balas jasa baik Allah. Siapa yang mampu tuntun balas kebaikan Allah pada kita? Siapa mampu? Saya tak mampu tahu. Untuk balas kebaikan Allah. Allah ini terlalu baik kepada kita. Saat kita buat salah, Allah terus pimpin kita. Saat kita sakit dan kita meminta untuk disehatkan. Lalu Allah menyehatkan kita. Saat kita lapar, dia yang memberi makan kepada kita. Saat kita susah, dia yang menyelesaikan segala masalah kita. Walaupun kita berbuat jahat kepadanya. Dengan kita melanggar peraturan Allah. Allah masih lagi pimpin kita, berikan hidayah dan taufiknya atas kita. Tuan-tuan, satu perkataan yang saya ingin katakan, seingkar mana pun kita, Allah masih tidak tinggal di kita. Sejahat mana pun kita, Allah masih tidak pernah tinggalkan kita. Seburuk mana pun hidup kita, Allah masih tidak tinggalkan kita. Dengan kasihani dia. Saat kita dulu Terlalu jahat dan meninggalkan Allah. Kita tak pernah minta pun untuk jadi orang baik. Saat kita jauh daripada masjid dan rumah Allah. Kita tak minta. minta tak pernah minta pun nak jadi orang masjid. Allah telah tukarkan kehidupan kita. Daripada orang yang jauh daripada rumah Allah. Lalu Allah berikan kesempatan kita pada saat kita akhir-akhir akan umur ini. Diberikan kita berada di dalam rumah ini. Tuan, tuan orang yang berada dalam masjid dan hatinya terpaut dengan masjid adalah golongan yang bakal mendapat naungan aras Allah. Orang yang berada dalam majlis ilmu apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selama mana tidak dalam madlis itu di dalam rahmat Allah selama mana di dalam madlis itu dia dalam keampunan Allah dan Allah arahkan seluruh makhluk yang di langit dan di bumi untuk meminta ampun untuk orang yang berada di dalam madlis ilmu selama mana ia masih tidak menggerakkan tubuhnya daripada madlis tersebut ini adalah hidayah dan taufik Allah apa kata ulama? Hidayah dan taufik ni kena jaga. Kerana ia kurnia yang paling besar daripada Allah. Sehingga Musanif menjelaskan, ulama menyatakan kepada kita tuan-tuan, orang yang dimuliakan oleh Allah adalah mereka yang telah diberi hidayah dan taufik oleh Allah. Tuan-tuan, sebaliknya, kalau kita tak dapat hidayah dan taufik, memakna kita dalam kehinaan. Tuan-tuan, cukuplah. Kita jadi hina dalam dunia. Jangan kita hina dekat akhirat. Cukuplah, tuan-tuan. Kita miskin dalam dunia. Jangan kita miskin dekat akhirat. Cukuplah. Kita ini banyak masalah dah dalam dunia. Jangan kita banyak masalah lagi dekat akhirat. Tentang orang yang Allah muliakan, Allah bagi hidayah. Saya tak suka bercakap hal dalam dunia. Biarlah. Apa yang berlaku di sekiling kita. Dia telah pun dia beritahu oleh Rasulullah SAW. Kita pernah dengar kan? Sebelum keluar dajjal, berlakunya begini, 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 begini. Tuan-tuan, sebelum keluarnya Al-Mahdi, adanya 73 puak. Saya tak nak kisahkan 72 puak ni, tuan-tuan. Biarlah. Saya nak kisahkan, aku ni masuk tak dalam satu golongan ni. Sebab apa? Besok Allah akan hapuskan 72 ni Yang ada cuma satu Itu kan janji dia Begitu kan janji Nabi Besok Bila sampainya Akan mujadid akhir zaman sampainya masa Nabi Aisyah akan zahir orang yang bukan satu golongan ini semua akan dihapuskan oleh Allah ini yang kan kita dengar bukankah ini yang kita dengar Yang saya takut, saya tidak berada pada golongan yang satu yang disebut oleh Nabi yang selamat itu, tuan-tuan. Ini yang saya takut. Dan besok apabila dunia ini akan dikiamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala satu golongan ni dah tak ada. Yang ada besok 72 ini akan muncul kembali. Kerana saat itu orang mukmin tidak akan ada dan tidak akan berlakunya kiamat jika ada seorang orang mukmin di dalam dunia. Tanya diri kita, apakah aku berada dalam golongan yang disebut oleh Nabi itu? Tanya diri kita, apakah aku ini benar yakin dengan Allah? Tanya diri kita yang kita risaukan selama ini apa tuan-tuan? Yang kita gelisahkan selama ini apa tuan-tuan? Yang kita risaukan dalam hidup kita selama ini apa tuan-tuan? Dari pagi tadi sampai sekarang Disau tak? Kalau hari ini aku mati Dan aku mati tak boleh mengucap La ilaha Allah, Kau tak pernah fikir langsung hari ini Yang aku hari ini mati ni Kau hari ini siapa pun tak fikir Tak ada siapa pun terfikir dalam hatinya dan dalam akalnya. Faiza jaa ajaluhum, la yastakhirun sa'atuh, wa la yastakdimun. Ajal ini bila sampai masanya, dia tidak akan lewat, dia tidak akan terdahulu. Risau tak Hari ini ada tak kerisauan dalam diri kita? Ataupun yang kita risau tentang duit lagi. Tentang rezeki lagi. Kita risau tentang harta pusaka lagi. Sampai bila tuan-tuan. Benda yang kita risau ini semua benda yang akan kita tinggalkan. Benda yang kita gelisahkan adalah benda yang kita akan tinggalkan. Saya tinggal dan tuan-tuan akan tinggalkan tetapi yang akan kita bawa dan mesti kita gelisahkan kalau kita mati besok tak boleh sebut nama Allah, Allah. yakin ke tuan-tuan saya yakin ke besok saya mati boleh sebut nama Allah tuan-tuan dah yakin ke Pasti ke besok kita mati kita boleh sebut nama Allah. Kalau kita sendiri tak yakin, kenapa kita tidak gelisah? Kalau kita sendiri tidak pasti, kenapa kita tidak ada kerisauan di dalam hidup kita? Tentang kita ni dah ditipu, terus ditipu dalam hidup kita. Agar kita melupakan perkara tersebut. Begitu Nabi kata, Akhir dunia, awal akhirat adalah mati. Berjaya kita pada mati, berjaya kita di sana. Tapi kalau kita tak berjaya, saat mati, kita gagal kat sana, teman Kalau mati tak berjaya, kat sana gagal. Kalau mati tak berjaya, dekat sana susah. Kalau mati tidak berjaya Dekat sana cilaka Kalau mati tidak berjaya Dekat sana binasa Lalu orang tanya Pernah cakap dengan saya Ustaz Yang tu Kak Rahmat Betul Kita takut kita tak dapat rahmat tu. Sebab masih hidup, kita tak mahu rahmat tu. Orang yang takut mesti sungguh-sungguh. Mulut yang masih hidupnya tak mahu sebut nama Allah. Bolehkah masa matinya sebut nama Allah? Mulut yang masih hidupnya malas nak berzikir, masa matinya boleh ke zikir? Mulut masa hidupnya malas nak bertasbih, bertahmid, matinya boleh ke bertasbih? Matinya boleh ke bertahmid? Saya fikir, tuan-tuan fikir. Tuan-tuan, hidayah dan taufik kena jaga. Apa kata ulama? Saya ambil dalam kitab Adab Sulukul Murid. Sikit lagi saya berhenti tuan-tuan. Tama'a tuan-tuan. apa kata pengarang kitab ini pengarang kitab ini kata nak jaga nak dapat menguatkan penjagaan supaya hidayah dan taufik ini sentiasa dikurniakan oleh Allah pada kita satu jangan lupa Allah. Selalu ingat. Ingat Allah. Selalu sebut dia, Tuan-tuan. Jangan lupa Allah Taala. Tuan-tuan, sebenarnya kita ni banyak lupa Tuhan. Allah bagi kita mulut ni free, Tuan-tuan. Tak payah bayar pun. Tapi tuan-tuan, kita ni lemah sangat. Saya bercakap ini untuk diri saya sebenarnya. Umur saya hampir 60 tahun. Tapi saya tak boleh nak sebut nama Allah 24 jam. Saya tak boleh nak panggil nama Allah 24 jam. Saya tak boleh guna mulut saya ni untuk panggil nama Allah, untuk sebut nama Allah. Walau Allah bagi mulut dekat kita ni percuma aja, Tak bayar-bayar. Tapi kita guna mulut kita untuk benda lain. Kita guna mulut untuk cerita halora. Daripada umur akil baligh sampai dekat 60 ni tak bosan ke tuan-tuan cerita hal orang dari muda sampai sekarang? Tak jemu ke tuan-tuan cerita hal dunia dari muda sampai sekarang? Tak puas ke? Walaupun mata kita nak dipejamkan oleh Allah, kita masih tak puas lagi. Cerita hal orang. Cerita buruk orang. Cerita buruk orang cita salah orang sampai bila kita nak berhenti ni Sampai bila tuan kita nak berhenti Sampai bila Sampai bila sampai bila tuan tuan kita nak berhenti nak cerita hal orang mulut ini Allah bagi percuma je kita nak istighfar sehari seratus tak mampu kita nak tasbih sehari seratus tak mampu kita nak baca selawat sehari seratus tak mampu tapi kita suka cerita hal orang tak jemu ke tak bosan ke tak ada rasa salah ke? Tuan-tuan, kita dah nak mati dah. Kita dah nak balik jumpa Allah. Jangan jadi orang gagal. Tuan-tuan, ilmu banyak-banyak. Kalau tak dapat jadi orang baik, silakan tuan-tuan. Mengaji 20 tahun, kalau tak boleh jadi orang baik, silakan tuan-tuan. Atam kitab berpuluh-puluh kitab tapi kita tak boleh berhenti kata orang maki orang buruk sangka dengan orang buat zalim dengan orang cilak tuan tuan cilak tuan tuan cilak tuan, tuan saya nasihatkan diri saya cukuplah sudahlah kita nak balik jumpa Allah dah. Saya pun dah nak mati. Tuan-tuan pun dah nak mati. Takkan kita nak mati bawa dosa? Dosa semayang kita zaman muda dulu pun tak habis lagi. Dosa tinggal puasa dulu pun tak habis lagi. Dosa buat zalim dengan orang dulu-dulu pun tak habis lagi. Allah dah ampun ke belum? Tak tahulah. Dosa kita bergaduh dengan sama-sama jiran pun tak selesai lagi. Tiba-tiba Allah ambil kita. Macam mana ya besok kita kat sana? Saya baca Quran Ustaz betul. Saya dah hatam 10 kali. Mulut yang baca Quran inilah mulut yang masih tak berhenti mengumpat orang. Mulut yang baca Quran inilah mulut yang masih tak berhenti memaki orang lain. Mulut yang telah hatam Quran 20 kali inilah mulut yang masih menghina orang lain, membuka air orang lain. Tuan-tuan, walaupun kita dah baca Quran, khatam Quran, kita masih tak berjaya menjadi ahli Al-Quran. Kita dah tak ada masa dah tuan-tuan. Tuan-tuan, kemudian apa kata ulama? Selalu dah duduk dengan orang baik-baik. Siapa orang baik, kalau tengok wajah dia kita rasa nak dekat dengan Tuhan cari orang ni. Jangan tengok, jangan jangan selalu duduk dengan orang yang ajak kita cerita hal orang. Kemudian, apa kata ulama? Saya singkatkan. Selalu duduk dalam majlis baik-baik. Cari majlis ilmu, majlis zikir, cari tempat baik-baik. Mana dia? Tempat baik-baik. Kita kalau dapat pergi umrah, kan kita jadi orang baik. Kalau nah, ada duit, pergilah. Ada duit, pergi. Mahal ustaz, tak apa. Biar harta kita ini menjadi simpanan besok dekat akhirat. Dulu tak sama macam sekarang, tuan-tuan. Saya dulu Pergi Mekah tuan-tuan Saya buat haji tahun 93 Masa saya belajar sana dulu Umrah masa tu murah aja 2000 setengah 2000 setengah aja tuan-tuan Sekarang dah tak dapat Dah 15 ribu tuan-tuan Kita ada duit 15 ribu Apa salahnya Ya Allah Duit ini aku gunakan untuk engkau. Duit ini aku gunakan untuk aku buat baik dengan kau, Ya Allah. Ya Allah. Dah banyak duit yang aku buang untuk kemurkaan kau dah. Bah banyak harta yang aku telah salurkan untuk kemurkaan kau, kemarahan kau, kebencian kau. Ya Allah. Kalau aku dapat pergi, Ya Allah. Aku boleh jadi baik. Aku dapat pergi masjid. Aku dapat tutup mulut aku. Aku boleh jaga hati aku, Ya Allah. Dekat sana kita bagi makan orang. Kita boleh buat baik kat sana. Walaupun kita balik di sini, kita tak bagi pun orang makan. Maka carilah tempat yang baik-baik. Tuan-tuan, saya rasa cukup setakat ini pertemuan saya dengan Tuan-tuan. Saya tinggalkan dua benda pada tuan-tuan supaya kita sentiasa dapat baik dan Allah tak cabut baik kita. Satu, jangan tinggalkan wirid. Saya bagi dua wirid. Satu, kita minta supaya Allah bagi kita benda baik. Dua, supaya baik yang Allah bagi Allah tak ambil. Benda paling kita takut tuan, tuan kebaikan yang kita dah buat Allah ambil. Yang ni takut. Apa dia? Saya baca tiga kan. Pertama kita minta Allah bagi kita benda baik. Bismillahirrahmanirrahim 'ala nafsi wa dini wa ahli ومالي بسم الله على نفسي وديني واهلي ومالي بسم الله على نفسي وديني واهلي ومالي كدوة انت الله benda baik yang الله الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Itu je. Akhir kalam, saya minta maaf, minta ampun. Saya bukan orang pandai. Saya orang bodoh. Saya tak macam orang lain. Tak macam orang-orang pandai yang lain. Ya. Yeah. Jadi saya minta ampun, minta maaf. Kalau apa yang tuan-tuan nak, tuan-tuan tak dapat. Saya minta ampun, minta maaf pada semua orang. Kalau saya ada salah dengan tuan-tuan semua, saya minta maaf, saya minta ampun. Saya harap dengan tuan-tuan maafkan dosa saya, maafkan salah saya. Besok saya balik jumpa Allah, saya tak sangkut. Saya tak ditahan oleh malaikat. Itu aja harapan saya kepada Allah Rabbul Izzah. tuan yang terakhir, tuan-tuan tolong doakan saya dan keluarga saya. Anak, isteri, cucu saya Mudah-mudahan kami dapat jadi orang baik Dan Allah terima kami sebagai orang baik Itu je Tuan-tuan tolong doa ya Mudah-mudahan saya jadi orang baik Saya bukan orang baik tuan-tuan Saya orang jahat Tuan-tuan tak apa, tuan-tuan orang baik Tuan-tuan dapat semayang, pergi masjid, lima waktu sehari semalam. Saya orang jahat, tuan-tuan. Saya masih jahat lagi. Saya mengaku, tuan-tuan ini bukan gurauan saya. Ini hakikatnya. Cuma Allah tak buka aib saya. Tuan -tuan. Allah sayang saya. Allah tutup keburukan saya di hadapan tuan-tuan. Dan saya ucap terima kasih pada Allah. Ya Allah. Terima kasih ya Allah. Terima kasih ya Allah. Terima kasih ya Allah. Yang keduanya, tuan-tuan, saya ada satu madrasah di Kuala Terengganu. Saya ada tiga madrasah. Tolong doakan ketiga-tiga madrasah kami sentiasa dalam pertolongan Allah. Dua madrasah saya di Selangor dan satu madrasah saya di Kuala Terengganu. Madrasah kami di Kuala Terengganu ini dalam pembinaan lagi. Sekarang tengah buat masjid. Masjid itu kami saya niatkan masjid tapi kami panggil tak panggil masjid lah sebab masjid dekat dengan madrasah ini. Jadi masjid kami panggil surau lah. Cuma niat kami di dalam masjid supaya kami dapat salat atikaf dalam tempat tersebut. Alhamdulillah tuan-tuan. Masya Allah, pembinaan masjid itu dah hampir siap 90%. Saya baru saja balik daripada Kuala Terengganu dua hari lepas Alhamdulillah dan saya melihat akan proses pembinaan dan proses pembinaan itu hampir 90% sekarang dan saya balik dua hari lepas ada beberapa perkara yang sedang dicari oleh kontraktor keunikan tentang pembinaan madrasah itu saya kongsikan sedikit saya sebenarnya jarang untuk ceritakan untuk buat kutipan dana dan sebagainya. Alhamdulillah, kontraktor yang terlibat untuk pembinaan madrasah kami. Dia yang sebenarnya tuan-tuan yang mencari dana serta dengan sahabat-sahabat kami di Kuala Terengganu. Mereka kontraktor, mereka yang uruskan dana tuan-tuan. Saya tak keluar duit apa pun saya kadang-kala -kadang diminta untuk membayar gaji kepada pekerja-pekerja tersebut lebih kurang sebulan dalam RM30,000 macam tu lah. Hasil sumbangan orang ramai, Alhamdulillah, masjid itu telah mencecah sumbangannya 1.4 juta dan 90 sekarang adalah akhir untuk persiapan masjid tersebut. Kalau tuan-tuan setuju, saya buka peluang wakaf ini untuk ahli karya ini. Tapi kalau tuan-tuan tak setuju, saya tak akan buka peluang wakaf ini untuk tuan-tuan di sini. Saya akan berhenti di sini dan saya tak akan buka apa-apa. Tapi kalau tuan-tuan setuju, saya akan buka peluang wakaf ini kepada tuan-tuan. Saya nak tanya tuan-tuan dulu. Kalau saya buka ni tuan-tuan setuju tak? Kalau tak setuju saya tak buka tuan-tuan. Sebab saya jarang untuk buat kutipan dana masjid ni. Memang saya kalau tuan-tuan tanya sahabat-sahabat kita yang bawa kamera ni mereka setiap masa dengan saya. Eh tuan-tuan, saya memang jangan buka. Ya, eh, kalau tuan-tuan mahukan kan saya buka peluang ni saya bukakan. Boleh tuan-tuan? Baik. Kami sedang cari tiga perkara untuk diselesaikan sekarang. Pertama, kami tengah cari orang yang mahu memberi sumbangan selesaikan masalah tile masjid. Jumlah tile ini, anggaran dia RM25,000. Kedua, kami mencari orang yang nak selesaikan masalah ceiling masjid jumlah siling ini rm ringgit. Kami mencari orang yang nak selesaikan pendawaian elektrikal masjid. Jumlahnya rm ringgit. Jadi malam ni saya bukalah tuan-tuan untuk ahli kariah ini. Selesai, saya tak tahu siapa yang Allah pilih. Saya tak tahu tuan-tuan. Siapa yang Allah berikan hidayah dan taufik. Bukan orang yang ada harta, dia mampu keluarkan hartanya untuk Allah. Sebab itu saya minta izin tuan-tuan. Kalau tuan-tuan setuju, buka tak setuju, saya tak nak buat apa-apa pun untuk sumbangan dana wakaf masjid malam. Tapi tuan-tuan setuju, mudah-mudahan perkataan tuan-tuan ini keluar daripada hati tuan-tuan dan kita sentiasa dalam pimpinan Allah. Mudah-mudahan apa yang kita keluarkan sebagian harta kita pada malam ini menjadi asbab besok kita dapat masuk jannah Allah Subhanahu wa taala wa akhir kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah, ya Allah. Ya Allah, kami panggil nama engkau Ya Allah. Kami seru asma'mu Ya Arhamar Rahimin. Kami merayu dan kami munajah kehadrahmu Ya Zal Jalali Wal Ikram. Kuniakan atas kami hidayah dan taufikmu Ya Allah. Sehinggalah kami memejam mata bertemu kehadrah engkau Ya Zal Jalali Wal Ikram. Ya Allah, dorongkanlah kami Ya Arhamar Rahimin ke arah kebaikan untuk berbuat baik kepada engkau ya Allah sebagai tanda syukur kami ke ya zal jalali wal ikram ya Allah tolonglah padamkan seluruh masa silam kami yang di dalam kebencianmu dan kemarahanmu ya Allah tolonglah padamkan seluruh kesilapan kami dan kesalahan kami ya arhamar rahimin agar kami besok tidak malu untuk menghadap hadrahmu ya zal jalali wal ikram ya Allah kami mohon ke hadrahmu ya zal jalali wal ikram besok di padang mahsyar ya Allah tolonglah jangan engkau tayangkan seluruh kemaksiatan kami kesalahan kami untuk dilihat oleh sekalian hamba-hambamu dan sekalian umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam كم لوا يا الله كم لو يا الله كم يملوا يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم